Seperkara lagi yang tidak perlu saya selindung-selindung lagi. Untuk kita sama-sama berwaspada adalah pilihan sama ada untuk mengekalkan keindukan kerajaan pimpinan AMNO atau keindukan kerajaan barisan alternatif pimpinan DAP. Artinya orang-orang Melayu dan Bumi Putra serta rakyat Malaysia keseluruhannya kini sedang berdepan dengan satu persimpangan paling genting dalam tawarih politik negara di mana pada pilihan raya umum ke-14 nanti para pengundi akan menentukan dengan pemikiran dan tangan-tangan mereka di peti putih undi akan siapakah yang sebaiknya menerajui pemerintahan negara ini saudara dan saudari pokoknya Persoalan pilihan keindukan kepimpinan ini bukanlah perkara yang boleh diambil mudah dan enteng-entengan. Kerana saya kuatir, barangkali ada antara umat Melayu dan Bumi Putera yang masih leka tentang hal ini. Pada ketetapan takdir ini kelaklah sekiranya negara ini jatuh ke tangan barisan satu lagi maknanya jatuh di tangan DAP sebagai pelopor kepada kumpulan itu yang memperjuangkan liberalisme melampau dan fahaman sekular berbahaya pastinya hak dan keistimewaan yang diperjuang serta dipertahankan oleh UMNO selama ini termasuk institusi-institusi institusi bumi putra antaranya PNB, Mara, Felda, Rista, Felka, Terlaju akan pupus dan lenyap. Begitulah juga institusi pengajian tinggi kebanggaan orang Melayu dan Bumi Putera selama 60 tahun yakni UITM tidak akan lagi mampu mengekalkan falsafah penubuhannya. Oleh yang demikian, kalaulah orang-orang Melayu dan Bumi Putera boleh menyelami apa yang tersurat serta isi maksud yang tersirat daripada ucapan saya kali ini akan natijah buruk dan mimpi ngeri yang bakal tiba serta melanda hidup serta nasib mereka. Saya yakin orang-orang Melayu juga putra rasa takut dan bimbang lalu akan berpaut seteguh-teguhnya kepada AMNO sebagai satu-satunya parti yang mampu membela nasib Anak cucu keturunan Dan memperjuangkan masa depan mereka Saudara dan saudari Selanjutnya kerajaan dipimpin UMNO dan Barisan Nasional Amat prihatin Atas keluh kesah bagi meringankan kos sara hidup rakyat Misalnya bantuan khas Diperuntuk kepada pekebun kecil Belum ada selama ini Sebanyak RM200 selama 3 bulan Bagi musim terkujuk merangkumi 440 ribu pekebun kecil dan peneroh getah. Tidak dilupakan hampir 60 ribu nelayan yang diberi alawan khas sebanyak 200 hingga 300 ringgit sebulan sepanjang tahun. Untuk pesawah padi pula, kerajaan menyediakan 1.3 bilion ringgit untuk subsidi harga padi, benih padi dan baca padi. Dan... Jangan lupa, BRIM tahun depan 1,200 pada mereka yang lain. Demikianlah antara banyaknya usaha yang telah kita persembahkan demi mendahulukan kepentingan rakyat. Sekiranya rakyat dapat menjadi hakim dan memilih, mereka kena pilih DAP atau AMNO. DAP atau AMNO. AMNO jawapannya. Kerana itulah moga-moga rakyat terus memilih kita sampai bila-bila menambah ke arah kebaikan lagi. Buat kali pertama kerajaan menyediakan RM30 juta bagi menyelaraskan pendidikan tahfiz melalui dasar pendidikan tahfiz negara yang sedang dilaksanakan akan terus diperkasa. Selain itu kerajaan juga turut mengambil berat tentang kebajikan imam di mana allowance bulanan mereka dinaikkan pada RM850 melibatkan 15000 imam di seluruh negara. Kerajaan juga turut memberi bantuan khas buat pertama kalinya one off kepada Bila dan Siap. Bagi guru-guru Kafah pula, allowance bulanan mereka dinaikkan kepada RM900 melibatkan hampir 33,000 orang guru. Satu perkara lagi saudara-saudari pastinya tidaklah tidakkah kita sebagai umat Islam akan merasa risau, sakit hati dan marah laksana diracun dan didama apabila syiar Islam dan pengamalannya akan tentu diremeh-remehkan sekiranya DAP yang memerintah. Bahkan lebih dahsyat dari itu, jika dikaji perlembagaan parti DAP, tiada langsung menyebut Islam sebagai agama persekutuan. Tidak dinyatakan untuk Menyunjung institusi raja-raja Melayu dan tidak tertulis satu ayat pun tentang usaha melindungi hak dan keistimewaan orang-orang Melayu serta bumi putera. Buat ima institusi berkaitan Melayu Islam seperti tabung haji Jakim, Johor, lembaga zakat negeri-negeri akan diperlekeh dan dicabar kewujudannya. Oleh itu, saudara dan saudari sekalian, kita tidak akan sesekali biarkan kesemua ini berlaku. Bat sumpah nenek moyang kita langkah dulu mayat saya dan semua umat Melayu. Kita akan bangkit dan kita akan pertahankan habis-habisan. Sesungguhnya inilah inilah janji-janji yang ditepati dan bukti-bukti khidmat kerajaan indukan amnu dan barisan nasional kepada rakyat. Dengan sentiasa istiqamah dan wasatiyah dalam menghargai semua gulungan tanpa mengira bangsa dan agama. Seiring itu kepada rakan-rakan dan saudara-saudara kita, rakyat Malaysia yang bukan beragama Islam, dari Penis hinggalah ke Sabah dan Sarawak, usahlah bimbang. Selagi mana kerajaan Malaysia diinduki oleh kepimpinan UMNO, maka kami akan terus berlaku adil. Seperti mana yang dituntut dan diperintah oleh Tuhan di dalam Al-Quran bersandarkan lebih berpuluh-puluh ayat suci yang menganjurkan supaya pemimpin berlaku adil kepada semua tidak kira apa latar belakang agama maupun kepercayaan. Tambahan lagi peruntukan-peruntukan perlembagaan -peruntukan yang menjamin hak dan kepentingan orang-orang bukan Islam akan tetap dipelihara oleh kerajaan tunjangan amno untuk selama-lamanya. Saudara dan saudari, sesungguhnya lagi kerajaan indukkan amno telah membuat satu ketetapan bersejarah apabila pada 24 November 2016 yang lalu setelah dirunding bersama rakan-rakan dari parti PAS maka pindaan rang undang-undang 355 berkaitan akta mahkamah syariah bidang kuasa jenayah 1965 telah dibacakan. Saya pinta jangan sesiapa mempolitikkan isu ini. Kerana ia adalah satu usul persendirian yang kemudiannya akan diambil oleh ambil alih oleh kerajaan persekutuan pimpinan AMNO dan barisan. Kepada yang bukan beragama Islam, usah bimbang kerana mereka tidak tertakluk di bawahnya sama sekali. Not at all. Dan kerajaan sedang mengkaji dengan halus agar tidak berlakunya unsur perhukuman dualisme dalam negara kita. Saudara dan saudari, lindungkanlah apa yang sudah terjadi dan dialami oleh saudara-saudara seakidah kita di seluruh dunia. Sebelum semuanya terlambat sebelum nasi sudah menjadi bubur maukan maukah kita menderita dan menerima nasib yang sama seperti alami oleh umat Islam Palestin, Syria dan Afghanistan, Iraq, Libya, banyak lagi tempat. Malah mutakhir amno melahir rasa simpati yang sangat mendalam dan mengutuk sekeras-kerasnya segala kezaliman, kegejaman dan penindasan yang berlaku ke atas saudara-saudara se-Islam kita, orang Rohingya di Myanmar. Berkait ini, Kerajaan Pimpinan UNO akan membantu sedaya mungkin agar pihak yang terlibat menghentikan penginayaan kemanusiaan ini. Malah hari Es, hari Ahad ini, kita saya akan hadir mewakili UNO dalam satu perhimpunan besar-besar bersama-sama dengan Presiden PAS dan NGO-NGO lain untuk menyatakan pendirian kita yang amat tegas. Cukup-cukuplah sejarah mengajar kita bahawa umat Melayu Islam dan ummah telah berkali-kali lumpuh dan runtuh kerana pemusuhan dan pembelotan. Hatta janganlah kita diperkudakan oleh pihak lain. Kelak menang sorak kampung tergadai dari itu sudah sudahlah saya menyuruh marilah kita bersatu atas nama perpaduan Melayu dan ummah lupakan sengketa dan perbezaan antara kita bersamalah kita kembali ke pangkal jalan sesungguhnya perpaduan ummah itu amat dekat di hati saya Amat dekat di atas. Kalau kita boleh bersatu, kalau kita boleh bersatu, dalam pengertian sebenarnya perpaduan ummah untuk kepentingan sejagat, mengapa kita tak mulakan sekarang di negara kita sendiri? Inilah, inilah kemuncak pada kejayaan perjuangan yakni perpaduan ummah ayolah kita ubat luka itu dan jangan menyimbah minyak kepada api pemusuhan sesama sendiri lagi bab kata orang dulu-dulu air dalam bertambah dalam hujan dahulu belum teduh hati dendam jangan didendam dendam yang dulu mesti disembuh hubungan dengan inilah atas nama perempuan dan ummah kita ucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat dari Parti PAS kerana matang dalam politik dan kekal berada dalam parlimen mendengar pembentangan bajet 2017 sehingga penghujungnya dan juga tidak menyertai demonstrasi jalanan anjuran Bersih. Inilah masanya Inilah saat dan ketika yang dinantikan bersama. Satu perpadan ummah mulia yang ditunggu-tunggu sejak sekian lama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saudara dan saudari, lantas ayolah. Ayolah. Ayolah kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Allah, kau selamatkanlah dan berkatilah bangsa bertuah ini. Parti yang berkeramat ini. Dan negara yang tercinta ini. Ya Rabbi, karena, karena di sinilah kami lahir. Tumpah dan menitiknya darah kami. Di sinilah kami dibesarkan di tanah dan di perwilayahan ini kami berjuang serta di persempadanan ini juga kami akan disemadikan satu hari kelak oleh itu sesungguhnya ya tuhan kami jika kau yang tidak memberi pertolongan taufik dan hidayah maka ada siapalah lagi dapat kami bergantung dan meletakkan urusan hidup serta mati kami juga anak cucu kami. Janganlah dikau, ya ilahi Rabbi, biarkan tanah air ini, nasib bangsa ini jatuh ke tangan perkhianat dan pendujana. Duhai Sang yang maha berkuasa, maha pengasih lagi maha penyayang. Kau Berilah kesentosaan kepada bangsa Melayu, parti UMNO dan rakyat sekalian serta datangkanlah bahagia pada tanah air ini. Sesungguhnya, Ya Tuhan, Ya Maha Agung, kami berjanji akan berjuang, berjuang bermati-matian hingga ke titisan darah yang terakhir. Biarpun nyawa kami ditukar ganti. Amin. Allahumma amin. amin. Saudara dan saudari, lantaran itulah kerajaan barisan nasional. Dengan izin Allah jua, yakin dan percaya bahawa angin kemenangan besar pilihan raya negeri Sarawak ke-11 yang lalu diketuai oleh Apai Besai Sarawak. Datuk Petinggi Tan Sri Haji Anan Besatem telah berpuput-puput bayunya ke pilihan raya kecil Sungai Besar dan Kuala Kangsa. Sekarang pula mula meniup obor perjuangan yang kami yakin dan percaya. Hari demi hari mudah-mudahan dengan kehendak yang esa akan membawa pula kemenangan besar di pilihan raya umum ke-14. Yang bakal tiba tidak lama lagi kepada kerajaan barisan nasional insya Allah. Bersempena pula tersergamnya kompleks baru pusat dagangan dunia putra Kuala Lumpur. Sehingga 70 tingkat yang saya resmikan upacara pecah tanahnya dua hari lepas. Bakal menjadi mercu tanda serta perlambangan roh fizikal jasmani dan rohani pada perjuangan amu dulu kini dan selamanya. Jarinya ayolah Ayolah wahai bangsa ku sedar Jangan lalai walau seketika bahawa kita sedang berharapan Dengan cabaran yang tidak pernah dilalui seperti sebelum ini Jikalau UMNO terkubur Terkubur kerana kelekaan kita Pasti ia menjadi satu dosa Yang tidak akan diampunkan oleh anak-anak cucu kita kelak. Apalah lagi Apalah akan menimpa bangsa kita nanti bila semua sudah punah berkecai apabila amno sudah tidak ada lagi umpamanya kupang tembaga yang tidak berguna apabila orang-orang Melayu sudah tidak ada tempat bergantung harap akan tersungkur dan tertiaraplah menjadi hina merempat mengemis bahkan terbangsat di tanah sendiri. Pada masa itu, pada masa itu Zahir Amnu akan tercari dan luka. batin Pati keramat ini juga pastinya menjerit-jerit dan luluh binasa. Alangkah berhibah-hibah di hati. Tamatlah riwayat Melayu sejati nubat nafiri pun tiada bergema dan tidak akan berbunyi lagi. Saudara dan saudari, makanya akhirul kalam saya selaku presiden menyuruh kepada kalian semua. Jangan kita mundur walau setapak. Jangan kita berpatah jalan walau sejengkal. Dengan ibarat pedang di tangan dan terhunus kiris keris di kiri Berselempangkan pula semangat yang tidak mungkin bisa mati Karena janji Tuhan pada setiap yang berusaha Tentu ada balasan jayanya kalau belum hari ini, esok atau lusa, cahaya mentari pasti terbit dan memancar jual. Allah Allah Tambah gentar dan yang tiada ragu-ragu lagi Kita bangun dan berdiri Bersiap untuk berjuang bermati-mati Bila semboyan dibunyikan nanti Ida Bambu Ida Barisan Ida Malaysia Assalamualaikum warahmatullahi